iaitu bab 3 tajuk tingkatan 4. So untuk uh, cikgu recall sikit je untuk bab tingkatan 4 bab 3 ni iaitu uh, formula dan persamaan kimia perkara penting okey perkara penting yang kamu perlu tahu okey iaitu the same uh, atom relative the same molecule relative ataupun kita panggil Uh, Kedua-dua ni sebagai jisim molar. Okay. Uh, jisim molar. So kamu kena tahu kira jisim molekul relatif ataupun jisim molar. Kemudian uh, kamu kena tahu kira bilangan mol. Okay. Kamu kena tahu kira bilangan mol sekiranya dia bagi jisim ke dia bagi bilangan zarah ke dia bagi uh, isi padu. So kamu jangan nak susah hati sangat. Kalau kamu nak kira bilangan mol, kamu guna bahagi. Nak bahagi apa cikgu? Ha, kalau dia bagi jisim, kamu ambillah jisim bahagi dengan jisim mola. Kalau dia bagi isi padu, isi padu bahagi isi padu mola. Ha, kalau dia bagi bilangan zarah, bilangan zarah bahagi dengan pemalar avogadro. Alright? Ha. Okay, itu untuk bilangan mol. Kemudian untuk bab tiga ini juga kita ada belajar tentang persamaan kimia. Alright? Kita ada belajar tentang persamaan kimia. Jadi yang penting kamu kena tahulah tulis persamaan kimia. Sebelum tu kamu kena tahu formula ion. Kamu kena tahu tulis formula kimia dengan betul. Baru kamu boleh buat persamaan kimia yang seimbang. Okay. So daripada persamaan kimia itu kita kena tahu analisis kualitatif dan juga analisis kuantitatif. Ha, ni cikgu recall je apa yang ada dekat bab tiga ni. So kalau yang ada modul tu bolehlah belik-belik sikit modul. Sebenarnya modul bab uh, modul tingkatan 4 tu uh, is very good actually eh. Uh, dia macam basic. So kalau kamu lihat dekat modul muka surat 39 tu ada pengiraan melibatkan persamaan kimia. So <coughs> cikgu nak kamu cuba jawab lagi sekali tanpa rujuk jawapan. Okay. Cuba je buat. Ha. Kalau salah buat pembetulan. Kalau mana-mana yang tak faham boleh cepat-cepat tanya cikgu. So itu sahaja untuk bab Tiga iaitu per formula dan persamaan kimia So malam ni kita nak tengok soalan uh, struktur <coughs> Untuk soalan kertas satu saya ada bagi kan dalam Google Form So boleh jawab, boleh cuba jawab lah Cikgu dah bagi untuk bab satu, bab dua dan bab tiga kertas satu So untuk kelas tambahan online Google Meet ni cikgu akan bincang untuk kertas dua okay. So kalau kita tengok okay, Kalau kita tengok Uh, so, I, malam ni kita akan bincang tiga soalan Cikgu dah bagi soalan tu dekat uh, WhatsApp group So, kamu boleh salin <coughs> Ataupun kamu boleh print eh Kalau ada kemudahan print Kalau tak salin pun tak apa <coughs> Sorry eh, sikit tegak pula Okay, so jom kita tengok soalan yang pertama uh, Macam biasa, saya kalau boleh Tak naklah saya seorang yang bercakap So, kalau boleh kita buat dua hala. Boleh ke? Boleh. boleh. Ha, so, cikgu harap kalau kamu nak jawab tu boleh on mic. Ha, jangan malu-malu. Okay, sebab kamu dah join kelas. Kamu dah join kelas malam ni. So, kalau boleh tolong... Uh, apa tolong jawab soalan yang cikgu tanya tu ha. So tolong jawab jangan orang yang sama je kan Kalau tak macam mana cikgu nak tahu kamu faham ke tak okay, Kita enjoy-enjoy je kelas malam ni Okey, soalan nombor satu. Ha, siapa boleh baca soalan nombor satu ni? Apakah formula am bagi sebatian Q? Apakah formula am bagi sebatian Q? Okey, siapa ingat lagi formula am tu yang mana satu? Yang CN, CN tu. Ha, pandai. Yang CN, CN tu. So, uh, dekat sini Nah, okay, kamu garislah apa soalan yang nak eh. Okay, sekejap saya besarkan sikit. Okay. Alright. So dekat situ dia bagi jadual satu ada dua sebatian P dan Q. Formula molekul untuk setiap sebatian iaitu P uh, PC4H8, C 5 h 12 Alright. So apa formula am bagi sebatian Q? Siapa tahu? Hai Razi. CNH2N ke? CNH2N. Betul tak kelas? Oh, cikgu tak nak guna pen merah lah. Cikgu nak guna pen biru. Okey, C. NH2N. Untuk Q kan? So Q yang ni. Kalau lah C, N, H, 2, N. Eh, saya salah tengok Azam Aziz. Uh, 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 baru nak betulkan. Okay. Ha. C, N, H, 2, N plus 2. Ah, CNH2N plus 2. Boleh tak? Soalan first ni senang je kan? Boleh, boleh. eh, hey, ah, mamai pula. pula. Ah, jangan mamai. So, Q adalah CNH2N tambah 2. Kalau P? CNH2N. Ah, okay, P tu adalah CNH2N. So, kalau boleh tulis je lah siap-siap dekat tepi tu. Manalah tahu dekat bawah dia tanya lagi soalan. So, senang. Kamu pun dah ada jawapan. Okey. Soalan yang kedua, ingat eh, kamu biasakan uh, garis kata kunci soalan. Alright. So soalan yang kedua, dia suruh kita nyatakan nisbah teringkas. Okay, nisbah teringkas dalam sebatian P. Ha, uh, ni pun sama, highlight Q supaya kamu tak tersalah. Okay, tak tersalah macam kawan kita tadi. Ha, uh, sugi satu markah kan. Okay. So, apakah nisbah teringkas bagi atom unsur yang ada dalam sebatian P? Siapa boleh jawab? Cikgu saya cuba. Alright. Uh, CH2. CH2. Betul tak? Okay. Soalan minta ni nisbah. Kalau nisbah, dia mesti X kepada y. Okey, dia mesti dalam nombor. Cikgu naikkan sikit. So dekat sini C4H8. Eh C4H8 benda lah cikgu tulis macam ni kan. So C4H8. So kita tahu dia ada dua unsur iaitu C dengan H. Sebab dia kata atom unsur. So kita tahu dia ada unsur C dengan H. Cikgu kena buat dalam bentuk nisbah. So C tu ada 4 H tu ada 8. Kalau nisbah teringkas. Jadi kita kena kecikkan. So kalau kita Kecilkan, dia akan jadi berapa tu? 1 kepada 2. Jadi jawapan Alia tadi kurang tepat sebab soalan nak dalam nisbah. So jawapannya adalah 1 nisbah 2. Boleh? Boleh. Alright, okay lah So, benda-benda macam ni yang kita nak bincang Bila kita buat kelas uh, tambahan That's why, cikgu akan bagi soalan awal Untuk kamu buat dahulu So that, kamu tahu dekat mana kamu salah Alright, so untuk yang tak buat lagi latihan ini uh, Jangan risau, saya memang tak boleh nak marah kamu pun Tapi, untuk the next time bila cikgu bagi soalan sehari sebelum, cikgu harap kamu dapat bersedia supaya kamu boleh nampak dekat mana salah kamu. Barulah kamu boleh uh, improve kamu punya skill menjawab. Nanti at the end kamu kira tau sebab total mark untuk malam ini adalah 20 markah. Ha, okay. So kita lihat soalan yang ketiga. Soalan suruh buat apa ni? Lukiskan formula struktur. Ha, okey. So formula struktur yang mana satu? Siapa ingat? Yang kena tulis C dengan H kan. ya, tu kan? Ya ha, betul. Haa ada line-line. Haa okey betul lah tu. So kita kena tulis berapa C ada berapa H kan? Dia ada cabang-cabang tu kan. So P adalah C4H8. So kita kena tulis uh, lukis C dahulu. So tak kisahlah awak nak buat kedudukan rantai panjang ke sengit ke. Yang penting dia ada empat karbon. Okay. Kemudian satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. P kan? Cikgu dia bukan butunah ke? Haa ah, betul butunai. eh. Budula butena kan? Butena. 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 So tak kisah eh. Double bond tu kamu nak letak dekat mana-mana pun boleh. Ah, ha. nak letak dekat carbon pertama boleh, carbon kedua boleh, tak ada masalah. Okay. So dia akan ada empat carbon, lapan hidrogen. So betul tak jawapan cikgu? Okay. Betul ke? Betul. Okey, betul. So, soalan ni hanya satu markah. Okey. Kita lihat pula soalan 1B. Okey, kita lihat soalan 1B. So, soalan 1B dia nyatakan Raja satu menunjukkan susunan radas untuk mengkaji kesan haba ke atas zinc karbonat. Okey, Zinc karbonat Jadi kita tahu kesan haba ke atas zinc karbonat C And 3 Kita panaskan dia Dia akan terurai Okey Seki 3 tu adalah uh, Simbol untuk panaskan Okey So kalau kita panaskan Dia akan hasilkan apa? Siapa tahu? Ha, dia akan hasilkan apa tu? Ah, cikgu cakap. Okay. Ah, zinc oksida dengan karbon dioksida. Yes. Yeah. Zinc oksida dan karbon dioksida. Okay. Untuk yang tak tahu eh. Untuk yang tak tahu. Kalau ada karbonat Cikgu nak buat warna. Okay. Kalau ada karbonat ia atau out pulah dia automatik akan hasilkan gas karbon dioksida okey dia automatik akan hasilkan gas karbon dioksida ha itu memang kamu kena tahu okey kamu kena tahu so apabila dia dah hasilkan karbon dioksida sini ada 3 O sini ada 2 O so kita letak lagi satu O dekat zinc oksida Alright. Ha. so. <coughs> dia kata. Nah, lagi satu kita boleh dapat clue dekat sini. Ada air kapur. Air kapur ni tak lain tak bukan. Untuk menguji kehadiran gas karbon dioksida. So what happen to air kapur? Air kapur akan menjadi keruh. Ha, Okey, air kapur ni dia akan menjadi keruh Sebab apa? Sebab gas karbon dioksida terhasil daripada tindak balas tersebut Okey, so dia bagi dekat kita, dia kata persamaan kimia bagi tindak balas adalah seperti berikut So, ada X dalam keadaan solid, Y dalam keadaan gas So soalan dia minta kita Namakan Dia nak tahu apa nama X Dan gas Y yang terbebas Okay so tadi kawan kita dah Nyatakan persamaan ini Menghasilkan zinc oksida dan Carbon dioksida So kita kena kelaskan which one is X which one is Y so X tu apa Yang mana satu X Zinc oksida Ya, yeah, okay. So, kena namakan. Jangan tulis formula kimia, eh. Kena tulis nama dia apa. Zinc oksida. Manakala Y adalah carbon dioksida. Nah, jangan tulis simbol. Kalau kamu tulis simbol macam ni, ni yang menyebabkan salah. Sebab dia nak nama. Hmm? Okay, so padam. Oh, so kat sini dua markah. So satu markah, satu markah. Okay. Okey. So kita lihat soalan yang kedua nyatakan warna bagi X. Ha, warna bagi X dia nak warna bagi X. So apa warna bagi zinc oksida? Kuning. Cik kuning. Ha ingat tak? Zinc oksida ni dia special kan? <coughs> masa dia panas dia warna lain, bila dia sejuk dia warna lain. So kita kena nyatakan dia untuk kedua-dua uh, keadaan. Ha masa dia panas warna apa? Sejuk warna apa? Kita nak buat tu. <coughs> Uh, kuning semasa panas putih semasa sejuk. Okey, kuning semasa panas, putih semasa sejuk. Okey, untuk yang ini kalau kamu lihat video a uh, Cikgu Adura yang saya ada bagi base uh, program back to basic camp tu kan. So dekat situ dia ada bagi dekat kita satu formula iaitu ku o Okay, Kupusan O. apa benda tu ha okey so maksud dia kuning semasa panas putih semasa sejuk okey maksud dia zinc oksida kuning semasa panas putih semasa sejuk Ha, sebab yang lain biasanya, logam oksida yang lain semua warna putih. Kecuali zinc oksida dengan lagi satu adalah, apa dia? Siapa ingat? Plumbum oksida. Okey, so untuk plumbum oksida, dia berwarna perang semasa panas kuning semasa sejuk. Ah ha, ini untuk plumbum dua oksida. Alright. Ah ha, yang lain aluminium oksida ke magnesium oksida ke itu adalah warna putih. Ha, alright boleh eh? Okay So sekarang kita lihat soalan yang famous, soalan glamour yang ramai murid masih lagi belum kuasai. Jadi cikgu harap yang hadir kelas malam ni dia boleh jawab soalan berbentuk pengiraan dengan baiklah lepas ni. Ha, okay. So seseorang tolong bacakan soalan. Uh, ah, saya cikgu. Okay. Hitungkan isi padu gas Y yang dihasilkan apabila 5 gram zinc karbonat dipanaskan pada keadaan bilik. Di sim atom relatif zinc 65, karbon 12, oksigen 16. Isi padu mola, oh. 24 okay. Isi padu pada keadaan bilik Okay, thank you so much Haris Okay, so uh, bila soalan pengiraan First thing yang kamu kena buat adalah tulis persamaan kimia So untuk soalan ini tadi kita ambil sahaja persamaan kimia yang atas Kalau kamu fail tulis persamaan kimia InsyaAllah lah fail untuk kamu menjawab So cikgu tekankan lagi sekali Persamaan kimia dan seimbangkan Persamaan kimia itu sangat penting Okay first step kita nak kira apa ni uh, Sekejap uh, Daripada persamaan kimia tu kita tulis Apa maklumat yang dia bagi So maklumat yang dia bagi adalah Jisim zinc karbonat Kat sini lah so jisim dia adalah 5 gram uh, Saya memang akan suka tulis unit Supaya saya tahu itu adalah di uh, sim Soalan suruh kita cari isi padu gas Y. So kita tahu tadi gas Y itulah adalah gas karbon dioksida. So kita nak cari isi padu dia. Ha uh, okey. So first step kita nak buat apa kelas? Cari mol. Hmm. Okey, cari mol apa? Ah uh, zinc carbonate. Ah pandai. Okey. Dia memang kita nak cari isi padu gas karbon dioksida tapi kita tak ada maklumat. Jadi kita tak boleh nak cari. Okay so kita mulakan dengan bilangan mol bahan yang ada maklumat. So dekat sini yang ada maklumat adalah zinc karbonat iaitu 5 gram. Jadi kita boleh kira bilangan mol. So first step kita adalah cari dulu bilangan mol zinc karbonat. Okay cikgu naikkan ke atas sikit. Okay so macam mana nak cari bilangan mol? Apa formula yang kita nak guna? Jisim bagi jisim mola. Ya. Yeah. Ingat eh. Nak cari bilangan mol bahagi. Nak bahagi apa? Dia dah bagi jisim, kita bahagi. Jisim bahagi dengan jisim mola. Okay. So jisim dia dah ada 5 gram. Jisim mola ni kita kena cari. Okay. Jisim mola kita kena cari zinc karbonat. Ini yang cikgu kata ke awal tadi tu kamu kena tahu kira jisim molar iaitu jisim molekul relatif. Jadi zinc berapa zinc dekat sini? 65 tambah dengan karbon. 12 tambah dengan oksigen 16. Tapi oksigen tu ada 3. Jadi 3 darab 16. Okey berapa kamu dapat? Saya buat kat tepi lah. Berapa kamu dapat tu? 5 bahagi 1, 2, 5. bahagi 1, 2, 5. So, bilangan mol dia adalah? 0.04. Okey, betul. 0.04 mol. Itu adalah langkah yang pertama. Okey. So, langkah yang kedua, kamu kena buat nisbah mol. Okey, nisbah mol. Jadi, nisbah mol antara apa? Antara zinc karbonat dengan karbon dioksida. Okey. So first kali kita lihat daripada persamaan yang ini. So zinc oksida, karbon dioksida. Dekat depan dia tak ada huruf kan? Huruf pula dah tak ada nombor. Jadi ni satu, CD pun satu. Jadi daripada persamaan satu mol karbon Zinc karbonat menghasilkan 1 mol gas karbon dioksida Daripada pengiraan 0.04 mol zinc karbonat Jadi, automatik bilangan mol karbon dioksida berapa kelas? 0.04 yeah. mol 0.04 mol Okey, dah dapat ha, Okey, kejap cikgu kena naikkan sikit. Apa tak boleh naikkan? Okey, boleh. Ha, okeylah yang ketiga barulah kita cari isi padu karbon dioksida. Kita dah ada bilangan mol ni. Ha, kita dah ada bilangan mol yang ini barulah kita boleh cari isi padu. Jadi apa formula nak cari isi padu ni? bilangan mol isi padu. Okey betul. So bilangan mol, ingat nak cari isi padu kita kena darab. Apa darab apa? Bilangan mol darab dengan isi padu molar. Okey, saya naikkan ke atas. Okey, bilangan mol kita dah dapat 0.04 darab isi padu molar. Mana nak dapat isi padu molar? isi padu mola dia dah bagi dalam soalan mana? Ah, yang ni. Isi padu mola. Kamu jangan risaulah dia dalam keadaan uh, suhu bilik ke standard apa uh, tekanan piawai ke apa benda jangan kisah. Kamu tengok je berapa nilai dia bagi. Ambil je guna. Darab dengan 24. Jadi berapa last answer kamu dapat ni? 0.96 okay. ok good 0.96 Desimeter padu Kamu nak tukar kepada unit Sentimeter padu pun boleh Kamu tak nak tukar pun boleh Kalau kamu nak tukar Kamu bahagi uh, Sorry bukan bahagi darab 1000 Jadi kamu akan dapat 960 Sentimeter padu Dua-dua betul sebab dalam soalan dia tak minta pun uh, Nak unit apa So jom kita tengok dia tiga markah eh. Ha, dia tiga markah. So dekat mana dapat tiga markah? Okey, dekat mana? So dekat sini satu markah. Sini satu markah. Last answer satu markah. Itulah tiga markah. Ha, Kadang-kadang okay? dua markah. Soalan ni dia depends. Kadang-kadang dua markah atau satu markah. Eh sorry dua atau tiga Kalau tiga dia akan ambil kira lah markah yang dekat bilangan mall tu Kalau dua markah dia tak ada markah dekat sini Dekat bilangan mall ni tak ada markah right Okay boleh faham tak setakat ni Soalan satu Boleh Boleh okay uh, Bagi cikgu masa Dua minit cikgu nak ke toilet sekejap Cikgu datang balik sekejap lagi eh Okay. Ada yang nak rehat ke? Tak ada. Cepat je aku jawab tak ada. Okay. So kita lihat soalan yang kedua. Okay. So soalan kedua dia tunjuk aa uh, formula molekul bagi butana eh. Alright. So apa yang dimaksudkan dengan formula molekul? So dekat sini kata kunci dia adalah maksud formula molekul. Okey, siapa boleh jawab soalan ini? Cik, saya cuba ya. Okey, Alia. Uh, formula molekul ialah formula yang menunjukkan bilangan sebenar atom setiap unsur yang terdapat di dalam molekul suatu sebatian. Okey, betul. Tepat sekali. Ha, perlu perlukah cikgu tulis jawapan tersebut? perlu tak saya tulis jawapan tersebut perlu? Okay. Tulis Tak perlu Okey Cikgu tulis saya tak perlu Okay, okey good sebab cikgu nak cepat kalau kalau kata kamu kata tak perlu okey sebab kamu boleh dapatkan uh, maksud tu dalam buku kan Okay. so kita lihat soalan yang kedua hitung. Ha, jisim mola bagi butana. So, butana adalah C4H10. Okay. So, macam mana kita nak kira ni? Okay, eh, C4. Senang je kan? Cikgu rasa soalan ni kalau keluar mesti semualah boleh jawab. Uh, so kita lihatlah dia dah bagi. Soalan ni dia mesti bagi kita jisim atom relatif. Hidrogen satu, karbon dua belas. Jadi karbon ada empat, jadi empat darab dua belas. Tambah dengan hidrogen ada sepuluh, sepuluh darab satu. Berapa last answer dapat kelas? 58 puluh Yes, very good. Ah, ha, betul. Lima puluh Lapan, okay. So next, okay. So next, kita lihat soalan tiga. Okay, soalan tiga. Tuliskan formula empirik bagi butana. Ha, siapa boleh jawab formula empirik bagi butana? Razi. Razi ada tak? Ha, cikgu nampak ada nama Razi. Razi apa formula empirik bagi Butana Razi? C4H10 ni formula molekul. Sekarang kita nak jadikan dia formula empirik. Okey. Saya nak rapatkan. Razie ada tak dekat talian? Khorazi tulis dekat ruang komen. Hmm tak ada. Atau ada orang lain boleh bantu Razie? Cikgu saya cuba eh. Okey. C2H5. C2H5. Betul tak? Yang lain betul tak? Betul juga. Betul. So macam mana tak rapat C2H5 ni? Haa kita kecikkan dia dalam nisbah yang teringkas. So karbon kepada hidrogen, 4 kepada 10. kita kecikkan kita bahagi aa, guna CV2 kan? Aa, so kita dapat dua lima. So nisbah teringkas dia adalah 2 kepada 5. So itu yang kita dapat C2 Page 5. Okay So itu untuk uh, Mereka yang tak tahulah macam mana Nak dapatkan formula empirik daripada Formula molekul Okay. Seterusnya so, Kita lihat soalan 2A 4. Soalan Minta kita banding Dan bezakan Antara formula Molekul dan formula Empirik pagi bu tanah. Nah, sebenarnya kata kunci dia tu hanyalah banding dan beza eh. So kalau soalan minta banding dan beza, kamu kena bagi satu uh, Okay okey, bagi dua markah. So kamu kena bagi persamaan dan perbezaan. Okey, so dua markah dekat sini dia mesti nak satu persamaan dan satu perbezaan. Okey, first kita lihat dahulu apa yang sama antara uh, formula molekul dan formula empirik bagi butana ni. Okey, apa yang sama? Ha, cikgu dah tulis dah kat situ. C4H10, C2H5. Kamu rasa-rasa apa yang sama eh? Nisbah dia. Nisbah dia sama ke? Satu, empat nisbah sepuluh. Dua, yang kedua tu dua nisbah lima. Macam tak sama kan? Apa yang sama? Ha, nisbah tu sama betul. Nisbah sama. Ha, sama kalau kita ringkaskan dia sama. Tapi... Uh, tak memenuhi KPI cikgu. Apa yang sama selain daripada nisbah? Boleh cuba, boleh cuba. Cikgu, ia ni yang macam ada kena mengenal sebatian-sebatian kan cikgu. Sebatian-sebatian. Maksudnya macam mana tu sebatian-sebatian? Ada unsur yang sama cikgu. Okey, Danish ada unsur yang sama. Betul? Haa, so kedua-duanya. Buatlah ayat sikit kedua-duanya mempunyai, apa unsur yang sama tu? Karbon dan hidrogen. Apa unsur yang sama? Ya, yeah, unsur karbon dan hidrogen. Uh, saya tulis short form je, C dan H. Dalam exam kamu tulis bagi lengkap eh, karbon dan hidrogen. Okay, so yang sama kedua-duanya mempunyai unsur karbon dan hidrogen. Apa yang beza? Formula struktur ke cikgu? Formula struktur. Formula struktur. Formula struktur. Oh, okey. Kalau formula struktur, okey boleh. So macam mana nak tunjuk formula struktur dia berbeza? Formula struktur tu menggambarkan apa? Nisbah dia cikgu. Nisbah. Yang daripada sini. Daripada yang cikgu kotakkan ni. Apa yang kamu nampak berbeza? Bilangan Masipan, karbon okay. dengan hidrogen. Ya, yeah, bilangan karbon dan hidrogen. Ha, ah, okey. Uh, kedua-duanya mempunyai Saya nak buat ayat ni. Mempunyai bilangan atom karbon dan hidrogen yang berbeza. Okey, kalau kamu nak tambah lagi, kamu boleh nyatakan formula molekul bagi butana mempunyai 4 atom karbon dan 10 atom hidrogen. Manakala formula empirik bagi butana mempunyai 2 atom karbon dan 5 atom hidrogen. So dekat sini dia punya bilangan yang berbeza. Boleh? Sebab tu cikgu tu lukis tadi C4H10, C2H5 supaya kamu nampak apa yang sama dan apa yang berbeza di situ. Okey, boleh ke setakat ni? Boleh. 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 Alhamdulillah. Yang senyap je tu okey ke? Kalau ada soalan nak tanya, boleh tanya dekat ruangan komen. Cikgu okey je ataupun Uh, kamu boleh on je mic tu dan terus tanya bagaimana yang kamu kurang jelas. Ha. Uh. Okey, kalau tak ada soalan, saya proceed dengan soalan 2B. Okey, soalan 2B. So rajah 2.2 menunjukkan satu persamaan kimia. Okey, iaitu a uh, Kalium iodida bertindak balas dengan plumbum 2 nitrat menghasilkan kalium nitrat dan juga plumbum 2 iodida. Okey. So berdasarkan persamaan diminta kita jawab soalan-soalan berikut. So soalan yang pertama nyatakan warna bagi plumbum 2 iodida. Ah ha, tahu tak warna apa plumbum 2 iodida ni? Cuba search sekarang Google. Kuning. Kuning. Ah bijak pun. Okey, dia warna kuning. Alright. Bila dalam, e dalam e exam tak boleh Google eh. Ha sudah kena hafal lah untuk yang ini. Okey, soalan yang kedua, soalan 2b2 nyatakan nama bagi satu bahan tindak balas dan satu hasil tindak balas. Ha, ah, dia nak nama eh. Bukan formula kimia. Dia nak nama. So apa nama bahan tindak balas? Hello. Tak ada orang ke? Lambung dua nitrat plumbum 2 nitrat. Ha sekarang so boleh tulis lah. Plumbum 2 nitrat. Selain plumbum 2 nitrat, ada jawapan lain tak? Ah uh, kalium iodida. Yes, kalium iodida. So dekat sini dia a uh, satu markah je eh. Ha uh, so dia satu markah je. So kamu kena betul dua-dualah. So untuk bahan tindak balas ni boleh pilih salah satu. Okey hasil tindak balas. Ha apa hasil tindak balas? So soalan ni very easy kan? So hasil dia adalah kalium nitrat ataupun plumbum dua iodida. Okey. So ni dua-dua ni baru dapat satu markah. Okey, seterusnya nyatakan keadaan fizik Nyatakan keadaan fizik bagi plumbum 2 iodida. So keadaan fizik ni dia sama ada dia dalam keadaan pepejal. Keadaan aqueous. Macam ni aqueous ataupun keadaan gas. Ha. So plumbum 2 iodida. Kalau kamu tak hafal sekalipun, kamu tengoklah dekat sini. So plumbum 2 iodida tu dalam keadaan apa tu? Atau solid. Ataupun yang ini? Ha, solid atau pepecah. Senang je sebenarnya eh. Kenapa macam bila soalan susah? Alright. Okay. So, sini dapatlah satu markah. Okay. Soalan pengiraan lagi. Nampak tak? Soalan pengiraan mesti ada untuk uh, soalan bahagian persamaan uh, formula dan persamaan kimia ni. Okay. So, apa langkah pertama yang kita nak buat? Siapa tahu? Baca soalan ya, dah kan? Ya. Ha, baca soalan, keluarkan maklumat. So dekat sini dia kata satu tindak balas 20 cm padu plumbum 2 nitrat Perkepekatan 0.5 mol desimeter padu telah bertindak balas Bertindak balas dengan apa ni? Oh, ialah dia merujuk kepada persamaan ke atas kan. So, berarti nak balas dengan kalium iodida. So, dia suruh kita hitungkan jisim plumbum 2 iodida yang terbentuk. So, first thing, buat persamaan kimia lagi sekali. Okay, so soalan ni tak ada masalah sebab dia dah bagi kita pun dekat atas. So, kita salin lah balik. Kenapa kena salin balik? Supaya kita tak tersalah ataupun tak tercicir maklumat. Pastikan persamaan tu kamu tulis dengan seimbang eh. Jangan tersalah. Okey. So keluarkan maklumat. Cikgu memang suka tulis maklumat tu dekat ruangan bawah bahan dia balas kimia tu. So dekat sini 20 cm padu. Kepekatan 0.5 mol desimeter per desimeter padu. So dia suruh kita kira gsim. sim ha, Nah, nampak? Ha dia suruh kita kira jisim sim plumbum 2 iodida. Okey, langkah yang pertama apa? Cari mol. Cari mol apa? Plumbum nitrat. Yes, okey. Cari bilangan mol plumbum 2 nitrat. Nak guna formula apa? MV per seribu Okey. Kalau dia bagi isi padu, dia bagi kepekatan, kamu kena guna formula MV per seribu Okay, Kepakatan dia 0.5 isi padu 20 kepekatan bahagi 1000 jadi berapa kamu dapat 0.01 0.01 mol. Okey, tu yang pertama. Yang kedua kita buat apa? nisbah. Okey, yang kedua kita buat nisbah mol. Okey, nisbah mol antara apa? Plumbum 2 nitrat dengan apa? Plumbum 2 iodida. Ah, betul. Okey, nisbah tu mestilah antara bahan yang diberi maklumat dengan bahan yang kita nak cari. So, dengan plumbum 2 iodida daripada persamaan 1 mol kepada 1 mol Okay. So, daripada pengiraan 0.01 mol, jadi berapa bilangan mol plumbum iodida? Sama. Okay. Ha, 0.01 mol yang ni lah. Okay. So, langkah yang ketiga, barulah kita buat apa? Cari jisim. Yes, kita cari jisim plumbum ayo dida nak guna formula apa kat sini mol darab isi mola. yes mol darab um, bilangan mol ya okey bilangan mol darab isim molar okey kenaikan sikit okey bilangan mol kita darapat 0.01 Jisim mola kita kena cari. Okey, so pelambung 207. Okey, 207 tambah dengan Iodida Ha, sini cikgu letak kurungan lah. Kurungan besar. 207 tambah dengan 2 darab 127. Jisim mola dia. Okey, berapa kamu dapat ni? Empat poin enam satu Empat satu gram Okay thank you Good empat point. Okay empat point Enam satu gram So kalau kita lihat dekat sini dua markah je kan Ha, nampak yang first tadi Tiga markah tapi yang ni dua markah je So dua markah ini First untuk bilangan mol Yang the second marks Adalah di sim ha. Okay, so itu dua markah. So dekat bilangan mall tu uh, tak ada markah lah. So kalau kamu terskip, kamu selamat. Tapi kalau tiga markah, kamu terskip, kamu hilang markah. Okay, so tolong tunjuk langkah pengiraan dengan jelas. Buat macam cikgu tunjuk malam ni. Jangan nak tulis merata-rata bersepa-sepa jawapan kamu. Jenuh pemeriksa nak cari nanti. Okay. Okay. Ada soalan tak soalan yang kedua? Uh, kita ada lagi 10 minit. Boleh tak kalau cikgu nak habiskan soalan 3 malam ni? Boleh. Boleh eh. Sebab tadi cikgu janji macam nak habis before 10. Tapi cikgu rasa macam extra juga ni. Tak sempat nak habiskan before 10. Okay. Tapi tak apa eh. Okay. So kita lihat soalan yang ketiga. Uh, so bila <coughs> dalam uh, bab 3 persamaan dan formula kimia ni dia ada eksperimen tentang eksperimen menentukan formula empirik. Ha, so formula eksperimen formula empirik tu sangat penting lah. Okay. So kita tengok dekat sini berdasarkan eh, sorry jadual 3.1 menunjukkan formula empirik dan formula molekul bagi etena. Okay. So berdasarkan maklumat dia suruh kita banding dan bezakan. Formula empirik dan formula molekul etena Dari segian dia dah bagi kat kita Dari segi jenis unsur Bilangan atom setiap unsur Dan jisim molekul relatif masing-masing So markah dia ada tiga Okay So kalau macam ni Ini adalah soalan bahagian B eh Alright So soalan bahagian B Kita kena jawab di Helayan tambahan Okay So oh, jawapan 3A Okay so dekat sini kamu memang kena buat uh, jadual Okay bukanlah wajib tetapi seeloknya buat jadual Supaya uh, jawapan kamu tu nampak Okay jawapan kamu tu nampak dia teratur Okey buat jadual cantik-cantik. So ini kita letak aspek. Aspek tu uh, apa yang dia minta tadi. Kemudian ini adalah formula molekul. Cikgu buat sini C2H4. Yang kolom yang ini adalah formula empirik CH2. Okey. So aspek yang pertama adalah jenis unsur. Ha uh, okey tadi dia tanya kita yang pertama adalah jenis unsur. Okey, so sebenarnya jenis unsur tu adalah uh, Kalau kita tahu persama, banding dan beza ni Mesti ada satu persamaan dan perbezaan Jadi jenis unsur tu kita anggap jenis unsur yang uh, Dia punya persamaan lah untuk formula empirik dan formula molekul So macam mana kita nak letak ni jenis unsur ni Okay, kalau kamu buat dalam bentuk ayat Kamu boleh guna macam yang tadi yang mengatakan kedua-duanya mempunyai unsur karbon dan hidrogen. Tapi kalau kamu dah buat dalam bentuk kotak jadual macam ini, kamu just lengkapkan sahaja. So jenis unsur di sini adalah unsur karbon dan hidrogen. So ini pun sama karbon dan hidrogen. Okay. So, dapat satu markah. Okay, tu senang kalau kita buat jadual. Okey, yang kedua, aspek yang kedua adalah bilangan atom. Salin je bilangan atom setiap unsur. Okey, so untuk formula molekul etena, Ha, macam mana kita nak tulis tu? Siapa boleh nyatakan? Ada tak yang nak cuba jawab? Okay, Elisa. Elisa ada? Elisa ada ke? Hmm, ataupun Farhana dah tak ada eh. Haizil. Macam so dah tanya Haizil tadi. Ah, ha? tak apalah Haizil. Haizil ada. Hmm, okey Hazamul. Hmm. Cikgu Haizah kata dia ada cikgu Dia kata dia ada, kat mana dia kata dekat ruangan komen ni eh? Oh, okay sorry Haizil Ah, Okay Haizil apakah bilangan atom untuk formula molekul etena? Macam mana nak jawab tu? Boleh tulis Haizil cikgu terima jawapan dekat ruangan cik enam. Bagi setiap unsur. Setiap unsur tu maksudnya dia nak tahu. Tadi kita kata unsur yang ada dalam formula molekul etena tu karbon dan hidrogen. Jadi dia nak tahu karbon ada berapa, hidrogen ada berapa. Orang lain pun boleh tulis tak semestinya Haizil je. karbon ada dua kan cikgu? Okey, karbon ada dua. So, dua atom karbon. Cikgu guna C eh. Okey lagi. Empat atom hidrogen. Yes, empat atom hidrogen. So, cikgu tulis H untuk hidrogen. Okey, untuk formula empirik dia CH2. Macam mana kita nak jawab? Satu atom karbon Satu atom karbon Dua atom hidrogen Dua atom hidrogen ha, Macam itulah jawab dia Okay betul eh Okay good thank you Seterusnya aspek yang ketiga Adalah jisim molekul relatif Okay so Kalau dia sebut jisim molekul relatif Kita kena kira lah Okay so Jisil molekul relatif untuk formula molekul berapa? 2 darab 12 tambah 4 darab 1. Okay so berapa kamu dapat tu? 28. Yes thank you Rose. 28. Manakala untuk formula empirik CH2 iaitu 12 tambah 2 darab 1. So kita dapat berapa? 14. Yes, betul. 14. So dapat lagi satu markah. So total yang kita dapat adalah 3 markah. Senang tak jawab dalam bentuk jadual. Senang. Senang. Okey. So kita lihat pula soalan uh, B. Okey, soalan B dia kata Rajah 3.1 menunjukkan susunan radas yang digunakan oleh seorang pelajar untuk menentukan formula empirik satu oksida L. Okey. So untuk uh, penentuan formula empirik uh, kita ada dua kaedah, eh? dua aktiviti atau dua eksperimen dekat sini. Uh, kejap saya pergi tengok modul kamu. Ada tak dalam modul? Okey, ada eh. So, dekat muka surat 27. Okay, modul kamu muka surat 27. Cikgu guna modul uh, sebab cikgu percaya semua orang ada modul. Tapi kalau kamu ada buku rujukan yang lain, so kamu boleh lihatlah buku rujukan masing-masing. Cuba cari uh, eksperimen atau aktiviti makmal berkaitan dengan penentuan formula empirik. So dia ada dua uh, kaedah. Yang pertama kita tindak balas dengan kita uh, tindak balaskan logam dengan oksigen. Lagi satu kita buat tindak balas logam oksida dengan gas hidrogen. Ha, so tengoklah kalau logam yang lebih reaktif biasanya kita akan buat tindak balas logam dengan oksigen yang kita panaskan. Kita masukkan uh, logam tersebut dalam mangkuk pijar kemudian kita panaskan buka tutup buka tutup mangkuk pijar tersebut. Uh, penutup mangkuk pijar. Okay, tapi kalau macam kaedah yang Uh, dalam soalan ini satu oksida L jadi ini adalah kaedah untuk logam yang kurang reaktif daripada hidrogen ataupun dalam siri kereaktifan logam dia berada di bawah hidrogen nah uh, so kita guna kaedah inilah okey So kita lihat apa soalan dia bagi. Ha, dia nyatakan kita keputusan eksperimen. So jisim salur kaca adalah sebanyak lima puluh dua perpuluhan empat lima gram. Jisim salur kaca dan oksida logam satu kosong lima perpuluhan sembilan tujuh gram. Jisim salur kaca dan logam L sebanyak 102. So kalau dia bagi macam ni mesti dia nak suruh kita tentukan formula empirik bagi oksida L. So oksida L LO lah kan. Oksida mesti duduk belakang. ah. Ha? L tu adalah logam. So O tu adalah oksigen. So biasa kita akan buat formula kimia dia LO. Tapi kita tak tahu dia punya uh, formula empirik L tu ada berapa atom dia, bilangan dia ada berapa, O, oksigen tu pun ada berapa. So kita macam mana nak buat ni? Kamu tak payah nak pergi tengok lah pula ni ha. Dia dah bagi the atom relatif Kamu pergi cari pula dekat dalam jadual berkala. L tu apa 207. Jangan duk pergi cari eh. Ha, jangan duk pergi cari. Susah-susah pergi cari. ya. Ha. kita jawab je soalan. Ok, so ingat formula empirik Apa kita nak buat? Kita buat jadual ha, Ingat lagi tak? Kita buat jadual Kejap. Ok, so ini adalah jawapan 3B2 Ok, sorry 3B1 Okay. Okay. So kita buat jadual ada tiga kolom. Satu, dua, tiga kolom. Okay. So sini kita letak untuk unsur O. Okay. Sini unsur. Dan sini L. Okay. Yang kedua kita kena cari jisim dahulu. Haa. Kejap. Okey, cikgu kecilkan sikit eh. Okey, G So kita nak cari G oksigen dengan G atom L ataupun logam L. Okey, macam mana nak cari? Kita ada tiga nilai. Okey, 52.45 tu G same salur kaca. 105.97 tu adalah salur kaca tambah oksida L ataupun kita kata sini LO. Okey. Dan yang ketiga 102.13 ini adalah satu kaca dengan logam N. Dekat sini yang murid selalu confuse atau salah kira nak cari jisim. Bila jisim kamu salah kira, automatik kamu tak dapat jawab dengan tepat untuk formula empirik. Okey, so kita cari dulu oks, uh, jisim uh, O, oksigen. Macam mana nak kira jisim O ni? Nak tolak apa? Siapa tahu? 105.97 tolak 102.13 Yang ini ya eh? Ha ni kita tolak Okey, logiknya dekat sini Kamu tengoklah sini kan ada LO Sini ada L Kalau kita tolak ini kita dapatlah Isim oksigen Ha alright so kamu tolak kamu dapat berapa ni? Berapa dapat? So satu kosong lima perpuluhan sembilan tujuh tolak dengan satu kosong dua point satu tiga. Okey, berapa kamu dapat? Tiga point lapan empat. Okey, good. Ah uh, sini tulis gram eh. Okey, tiga point lapan empat. Kalau dekat dekat depan jisim tu dah tulis gram, so dekat jawapan tak payah tulis gram lah. Alright. So betul kita lihat pula jisim untuk L. Ha, untuk L macam mana nak cari L? 102.13 tolak 52.45. Okay, very good. This one tolak okay jap. Ha, this one tolak yang ini. Logiknya dekat sini yang ini selalu kaca Campur logam L yang ini selalu kaca kosong, So kita tolak dapatlah logam L. Okey, so berapa kamu dapat ya? Uh, berapa kamu dapat tu? Empat sembilan enam lapan. Empat sembilan enam lapan. Okey, step yang kedua kita nak cari apa? Bilangan mol. Okey, good. Step yang kedua kita nak cari bilangan mol. Okey. So bila bilangan mol Jisim bahagi jisim mola. Ha, ataupun jisim atom relatif. Dalam soalan dia dah bagikan. L207, O16. Jadi, untuk O, Bah, uh, bahagi dengan uh, 16. Okey, berapa kamu dapat? 0.24. Yes, 0.24 mol. Okey, untuk yang ini 49.68 kamu bahagi dengan 207. Berapa kamu dapat? 0.24. Okay, sama. Okay, last step. Kamu cari apa? Nisbah teringkas. Yes, okay. Nisbah teringkas ataupun nisbah mol teringkas. Alright. So, satu nisbah satu. Okay, jadi daripada sinilah kita dapat formula empirik. So, formula empirik Uh, kalau logam oksida memang kita letak logam kat depan eh. So, L, O, 1, 1. So, sini 3 markah. Macam mana kamu boleh dapat 3 markah? Markah yang pertama untuk jisim. Markah yang kedua untuk bilangan mol. Markah yang ketiga untuk jawapan formula empirik. So, itu yang dapat 3 markah. Okay. Seterusnya, soalan... Um, <coughs> Okey, soalan 3B2. Okey, soalan 3B2 dia suruh kita, kejap ya, cikgu naikkan sikit. Okey. Soalan 3B2 ada kat sini 5 markah, so tulis persamaan kimia bagi tindak balas yang berlaku dan nyatakan bagaimana hendak memastikan bahawa semua udara telah disingkirkan. Ha, macam mana kita nak buat kita langkah yang kita perlu buat ataupun langkah berjaga-jaga ha, kita nak singkirkan semua udara. Semua udara tu uh, uh, semua gas oksigen lah eh. Ha. Okey sebab apa? Sebab nanti kalau kita tak singkirkan semua udara dia akan menyebabkan berlakunya uh, letupan. Okey. Okey. So kita tengok dekat sini. Okay. So kita tengok dekat sini Formula kimia Okay siapa tahu uh, formula kimia Sorry sorry Persamaan kimia So ini adalah jawapan 3B2 Okay So apa persamaan kimia dia Siapa tahu persamaan kimia untuk tindak balas ini Okey, logam oksida tadi LO Dia bertindak balas dengan hidrogen kan So H, hidrogen mesti H2 Dia akan hasilkan apa ni? Dia logam akan hasilkan o air. Logam O dengan air ke logam sahaja? Logam saja. Logam saja. Ah, logam saja. So L lah eh dan I. Okay, seimbang tak persamaan ini? Seimbang. Seimbang. So, automatik dapat dua markah. Ha, sebab dia automatik dah seimbang Okay so langkah berjaga-jaga uh, Langkah berjaga-jaga pula Cara untuk kita make sure Semua udara telah disingkirkan So untuk bahagian itu Kita boleh buat lang, uh, Ada tiga langkah lah sebab lima markah kan So dua markah kita dah bagi Pada persamaan kimia So kita kena letak tiga langkah Tiga cara so macam mana kita nak buat Okay so kita Haa uh, Gas hidrogen itu, okey, gas hidrogen dikumpulkan ke dalam tabung uji. Okey, langkah yang kedua kita dekatkan kayu uji menyala. Ha, kenapa kita kena dekatkan kayu uji menyala pada mulut tabung uji supaya kita nak tengok ada tak udara, okay? So kita tengok kita buat kita uh, dia akan hasilkan bunyi pop, okay? Dia akan hasilkan bunyi pop, so kita tunggu sehingga tiada bunyi. Kedengaran Okay So itu adalah Langkah-langkah uh, ataupun uh, Cara macam mana kita nak memastikan Semua udara tu telah disingkirkan Daripada tabung Pembakaran Semasa pemanasan dilakukan Eh, Okay uh, So kat sini akan ada tiga markah lah satu markah, dua markah dan tiga markah Barulah kita dapat markah yang penuh Lima markah Okey kamu nak salin ke Ataupun kamu nak screenshot Okey cikgu Dah cik. salin Dah salin, okey Semua dah eh Okey kalau dah cikgu proceed dengan soalan 3C Okey, soalan 3C apa tadi? Okey, ni dia. Soalan 3C. Jadual 3.3 menunjukkan logam-logam. Ha, Okey, kat sini ada logam-logam. Dan kaedah yang sesuai untuk menentukan formula empirik oksida logam masing-masing. So, tadi kita memang ada dua kaedah iaitu kaedah yang pertama kita alirkan gas hidrogen kering pada oksida logam yang panas dan kaedah yang kedua kita directly bakar logam tersebut dalam udara. So ada dua jenis logam, logam L dan kuprum, yang kedua adalah magnesium. Okey, so soalan dia nak kita buat apa? Ha, dia nak kita terangkan mengapa terdapat perbezaan dua kaedah tersebut. Ha, cu <tuh> Kenapa ada per, uh, kenapa ada perbezaan bagi kedua-dua kaedah tersebut? Ada sesiapa nak cuba tak jawab? Ada sesiapa nak cuba? Kreatifan juga. Okey, kreatifan. Good. Okey, boleh bagi ayat yang lengkap. Tak cuba sure, lah. Bagi ayat macam ni. Okey, cuba boleh cuba? Okey, kamu cuba dulu buat untuk uh, logam yang pertama tu. Mana eh? Uh, logam yang pertama tu iaitu L dan kuprum. Ah, uh, Cuba buat dulu. Macam mana nak buat ayat L dan kuprum tu? Betul lah tu kreatifan logam? Okey, kalau tunggu cikgu takut sampai sebelas pula kelas kita. Saya nak cuba tulis dekat ruangan komen. Okey. Kalau senyap tu tengah buat ke ataupun tengah tunggu jawapan? Okay so cikgu anggapkan uh, cikgu terus bincang lah ya Okay so cikgu tulis jawapan dekat sini untuk yang pertama So dekat situ ada dua markah so kita akan buat dalam bentuk dua point So uh, yang pertama sebab dia ada dua logam eh Kalau kita tengok dekat soalan tadi dia ada dua logam Iaitu satu L dan kuprum lagi satu magnesium So kenapa kita guna kaedah uh, Kaedah dia tadi sekejap ya eh. Okey, kenapa kita guna uh, kaedah yang pertama tu iaitu gas hidrogen kering dialihkan pada oksida logam yang panas untuk L dan kuprum kerana L dan kuprum Okey, L dan kuprum kurang reaktif. Ah, dia kurang reaktif daripada apa? Kurang kreatif pula dah. Kurang reaktif. Ah, dia kurang reaktif daripada apa sebenarnya ni? Daripada apa? Siapa tahu? Okey, daripada Yes, betul Danish Daripada hidrogen Sebab tu ha, Sebab tu tadi Persamaan kimia dia L O Tambah H2 Nampak tak? Hidrogen ni dia lebih reaktif Daripada O uh, Daripada L Dia boleh curi oksigen tu That's why daripada LO jadi L, logam L sahaja dan H2O. tu yang menunjukkan hidrogen lebih reaktif daripada uh, logam L. Sama juga dengan kuprum. Okey, manakala untuk magnesium. Uh, magnesium, macam mana nak jawab magnesium? Untuk magnesium. Kenapa dia boleh gunakan edah pembakaran terus Uh, dalam udara Siapa boleh cuba Magnesium lebih reaktif daripada hidrogen Yes betul magnesium lebih reaktif daripada hidrogen So kalaulah kita bakar magnesium oksida ah ha, kalau dengan hidrogen kita kena guna magnesium oksida eh dengan hidrogen memang tak akan ada tindak balas. Sebab apa? Sebab magnesium ni dia lagi kuat daripada hidrogen. Macam mana hidrogen nak curi oksigen magnesium tu? So memang tak boleh eh. Alright. Ataupun kita kata ni betul. Jawapan dia betul. Ataupun lagi satu sebab. Okay. Lagi satu sebab. Magnesium ni dia reaktif kan? Ha, kita belajar ke reaktifan logam. Dia reaktif dan magnesium ni boleh ber tindak balas dengan oksigen. Ha, sebab itulah kita boleh directly bakar ataupun uh, kita bakar je logam magnesium tu dalam udara. Sebab itulah magnesium ni kita simpan dalam bekas yang mengandungi minyak parafin. Sebab dia sangat reaktif. Kalau kita dedahkan dia saja dekat tengah Uh, dekat atas meja macam tu ataupun botol biasa Kalau kena udara dia akan meletup Bertindak balas eh uh, Okay itu sebab dia Boleh faham? Okay siapa faham? Tolong angkat tangan tengok cikgu nak tengok Siapa faham? Oh laju yang angkat tangan tu Okay bagus Alright uh, Okay good thank you So maknanya kamu memang ada dengan cikgu Okay, so kita padamlah ni macam serabut pula kat sini kan. <coughs> okay, so tu dua markah. Okay, dua markah. Satu untuk uh, yang logam L dan juga kupu. Yang kedua untuk logam magnesium eh. Okay, so seterusnya. Uh, ni memang jawab dekat kertas uh, test pad eh. So cikgu tulis dekat celah-celah soalan ni je supaya directly dia boleh nampak. Okay, so seterusnya kita tengok soalan 3C2. Okay. Dia suruh kita nyatakan tiga maklumat yang dapat ditafsirkan daripada persamaan di atas iaitu dua mol hidrogen dalam keadaan gas bertindak balas dengan satu mol oksigen menghasilkan dua mol air. So tiga maklumat itu apa yang kita boleh nyatakan? Ini berdasarkan uh, analisis kualitatif dan kuantitatif persamaan kimia. Okey, so tiga markah eh. So yang pertama kita nak nyatakan apa tu? Okey, yang pertama kita nak kita nak bagi maklumat tentang apa? Kalau mole boleh. Mole boleh analisis kualitatif. Betul tak analisis kualitatif ah ha? Macam mana nak tulis? Macam mana nak sebut tu? Dua mol hidrogen bertindak balas dengan satu mol oksigen menghasilkan dua mol H2O, <laughs> dua mol air. Dua mol air. Okey. Sekejap je aku tengah tulis. Dua mol hidrogen Berarti nak balas dengan satu mol oksigen menghasilkan dua mol air. Okey. Good answer. Betul. Satu markah dah dapat. Okey. Yang kedua. Apa lagi maklumat? Kalau dia tengok video cikgu Adura, insya Allah dia boleh jawab. Okey. Lagi dua. Cikgu, kalau saya buat hidrogen uh, dan oksigen adalah bahan tindak balas manakala uh, H2O adalah hasil Tindak balas. Okey, dapat dua markah terus. Ha, Okey, so markah dekat situ ada dua yang Alia jawab iaitu bahan tindak balas ialah gas hidrogen dan gas oksigen dan hasil tindak balas ialah air. So dua markah lah kat situ iaitu dia bagi satu bahan tindak balas dan lagi satu hasil tindak balas. Boleh ke? Ha, kena sebut nyatakan penuh lah eh. Bahan dia apa, hasil dia apa. So tu maklumat yang kita boleh dapat daripada persamaan kimia. Kalau soalan bagi apa-apa sahaja macam tu lah cara kita nak jawab. Boleh ke? Boleh. Okay boleh. So the last part. Haa last part tengok dia mesti tanya lagi kan soalan pengiraan ini. So, berdasarkan persamaan kimia di atas, okey iaitu persamaan uh, gas hidrogen dan tidak balas antara gas hidrogen dan oksigen membentuk air itu, dia suruh kita hitungkan isi padu gas oksigen pada STP untuk menghasilkan 18 gram air. So macam biasa tulis je lah balik. Kalau tak nak tulis pun boleh je guna persamaan dekat atas tu. So daripada soalan dia suruh kita kira apa ni? Dia suruh kita kira isi padu gas oksigen. So V kita nak cari. Maklumat yang dia bagi 18 gram air. Okey, step yang pertama saya nak tanya siapa eh. Step yang pertama Hmm. Anis Sufia siap ya Anis. Okey, step yang pertama kita nak buat apa Anis? Ada tak Anis komen dekat ruangan chat tak ada. Ke talian rumah Anis low code. Okey, Hazamul lah. Haa Hazamul, apa langkah yang pertama Hazamul? Kita nak mula daripada apa? Eh, semua orang dah left ke? Tinggal cikgu seorang ke? semua mm. itu. Yes. yes. Ha, cari mall. Okey, nak cari bilangan mall, tapi nak cari bilangan mall apa? Hai. Ha. Bilangan mol hmm. air Sebab apa cari bilangan mol air? Sebab kita ada maklumat tentang air Nak guna formula mana ni? Simple JR Yes pandai Thank you Ro Jisim bahagi dengan JMR atau jisim molang Okey, so jisim dia berapa? 18. Jisim mula air berapa? Dah malas lah nak kira sebut je terus berapa jisim mula air. 18. 18. So berapa bilangan mol kamu dapat ni? 1 mol. 1. 1 mol. Okey, so next second step. Kena buat apa second step? Nisbah. Nisbah, Nisbah. mol. Nisbah mol antara apa? Air dengan oksigen. Air dengan oksigen. Kenapa dia tak boleh Okey, air. Ah, sorry. Air dengan oksigen. So daripada persamaan satu, sorry, dua mol air dihasilkan daripada satu mol oksigen. Jadi air tadi satu mol daripada pengiraan. Jadi berapa bilangan mol uh, oksigen? 0.5 Okay, very good 0.5 mol Okay, so step yang seterusnya Step yang ketiga yang Isi padu Ya, yeah, barulah kita cari Isi padu gas Oksigen Okay, kita cari isi padu gas oksigen Jadi apa formula dia? bilangan mol darab isi padu mola Okey, betul. Bilangan mol darab isi padu mola Okey, jadi bilangan mol 0.5 mol darab isi padu mola dia dah bagi tak kisahlah STP ke suhu bilik ke guna je yang dia bagi. So berapa last answer kamu dapat? 11.2 11.2. 11.2 unit apa tu? Desimeter padu. Desimeter padu. Okay, very good. Desimeter padu. So nampak tak dekat sini kan dia bagi empat markah. Banyaknya empat markah. Ha, so kat mana sampai empat markah ni? Okay, so empat markah ini. Ha, nampak? Dekat sini satu markah. Sini satu markah. Sini dua markah. So markah ni terpulang kepada penggubah soalan. Nak bagi banyak mana pun. Tapi langkah kamu tunjuk seolah-olah kamu nak bagi lengkap ke semuanya. Tunjuk semua jalan kira. Okay. Ha, alright. So cikgu rasa sampai sini sahaja untuk malam ini. Okay. So as usual, ada soalan nak tanya tak? Kalau ada soalan nak tanya, boleh tanya. Kalau tak ada soalan yang nak ditanyakan, uh, saya stop sampai sini. Saya akan stay sampai sepuluh setengah untuk sesiapa yang nak bertanyakan soalan so. Kalau tak ada yang nak bertanya soalan uh, sampai sini saja. Kita jumpa lagi pada kelas esok malam untuk lima delta dan hari Selasa malam untuk lima beta.